Okay, video ni khas untuk adik-adik yang nak ambil SPM. Hai, Assalamualaikum. Saya Nynaa Harizal. Hey guys, Assalamualaikum. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, Assalamualaikum. Saya Hariz. Hai, Assalamualaikum. To those who's sitting for SPM this year, good luck, good luck. Good luck, good luck. We all wish you good luck. It's been long awaited and it's been a bumpy journey for you guys. Pada adik-adik yang bakal menduduki peperiksaan SPM tak lama lagi, memang nak ucapkan good luck, all the best to SPM candidates, iaitu Form 5 Pro Max. Selamat maju jaya kepada pelajar dan juga calon yang menduduki SPM. And I just want to say good luck. Good luck kepada siapa yang jawab SPM tahun ni. Kak Mira nak ucapkan all the best. Semoga anda dapat menjawab kertas peperiksaan dengan hati yang tenang. Jangan bertenang pula. Jangan panik. Cuba bertenang. Lepas tu, yakin pada diri sendiri. Okay? Jaga kesihatan, always doa, belajar rajin. Yang paling penting, jangan nervous. Sebab kalau korang nervous, mental korang boleh block. Jangan takut. Buat soalan pasir, relax, tawakal dan always believe in Allah. Untuk yang Muslim, baca selawat, baca bismillah dan sentiasalah minta doa daripada ibu bapa dan juga para guru, okay? And also, jangan lupa untuk study and jangan lupa untuk solat dan berdoa. Adriana nak ucapkan selamat maju jaya, banyakkan berdoa and always take care of yourself, especially during this, I believe, a very hard time for all of us. Take care of your health. Yang paling penting masa buka kertas soalan tu, jangan terpesona aku. Terpesona aku, terpesona. Jangan, kertas tu nakkan jawapan, jadi cuba isi penuh. Jangan biarkan kosong, pasal benda kadang kena, kadang tak. Tapi kalau langsung tak isi, apa yang nak kena? Tips Kak Mira senang je, baca soalan betul-betul sebelum jawab dan yang paling penting sekali, buat yang terbaik. I know it's been tough, tapi semuanya berbaloi in the future. Walaupun orang kata SPM bukanlah pengakhiran untuk segala-galanya, I believe this is the very first step that you take in your life. Semoga korang menjawab dengan cemerlang dan juga berjaya. So always remember your priorities, focus until the very end. You can do this. Buat yang terbaik, you guys can do it. And I wish you all the best. Segera tanda kejayaan. Good luck. All the best adik-adik. Anda boleh. Apa-apa pun, all the best and good luck.